تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يؤتي الدنيا لمن يهب ومن لم يهب، ولكن الله لا يؤتي الدين إلا لمن يهب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله yang dimuliakan Tuan Imam, Tuan Pengerusi, Hari Tuan Kuasa, Surah Sabah, Datuk-Datuk Tendatin, Tuan Haji, Puan Hajar, Ayah-ayah, Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama dan selamanya kita banyak yang syukur pada Allah atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Dari sejak kita dilahirkan hinggalah ke hari ini, dialah Allah yang telah memberi begitu banyak nikmat kepada kita. Tuan-tuan, ayah-ibu rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menyebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Setiap umat ini, setiap manusia yang Allah cipta, Allah beri masa kepada dia. Tuan-tuan dirahmati Allah, sering kita dengar orang menterjemahkan ajal ini dengan membawa maksud mati ataupun ajal ini membawa maksud maut. Tetapi dirahmati Allah, dalam ayat ini maksud yang lebih tepat, perkataan ajal itu ialah masa. Kalau kita dengar orang sebut dah sampai ajal dia, maksudnya dah sampai masa dia. Nanti sampai pula ajal kita, nanti sampai pula masa kita. Ini maksud yang sebenar, tuan-tuan. Walaikum limatin ajal, setiap manusia aku berikan masa, kata Allah. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mana sudah sampai masa satu manusia, maka tidak akan lambat sesaat, tidak akan cepat sesaat. Tuan-tuan ayahibu rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala beri masa daripada umat yang terdahulu yang didatangkan Allah ke dunia. Begitu juga dengan dirahmati Allah, manusia ini Allah Taala datangkan berperingkat-peringkat. Dan dalam sejarah Allah, penciptaan manusia, Allah Ta'ala beri masa yang paling banyak ialah kepada kaum baginda Nuh AS. Tuan-tuan dirahmati Allah, Imam Ibn Qasir menyebutkan bahawa kaum baginda Nuh AS, Allah Ta'ala bagi tempoh usia pada mereka di antara 1000 ke 1500 tahun, iaitu manusia yang terpanjang usia yang pernah Allah berikan kepada sejarah manusia, iaitu kaum baginda Nuh AS. Umur mereka, tuan dirahmati Allah, di antara 1000 ke 1500 tahun. Tuan-tuan, ayah ibu rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Nuh alaihi salam melakukan usaha dakwah. Allah cerita dalam Quran, 1000 tahun melainkan 50. Maksudnya 950 tahun. Di sini tuan dirahmati Allah dapat kita fahami kepentingan kemahiran ilmu kira-kira, iaitu ilmu matematik. Maka tuan dirahmati Allah, setiap apa kemahiran yang kita belajar di dunia ini, janganlah kita anggap ini tak berguna. Setengah orang dia rasa, saya ni ustaz belajar sains je, belajar matematik je, tak ada manfaat pun untuk akhirat. Tak, tuan-tuan. Setiap apa yang kita belajar di kehidupan dunia ini, kita cuba usaha untuk jadikan kemahiran tadi jambatan untuk kampung akhirat kita. Begitu juga tuan dirahmati Allah, ilmu matematik, janganlah kita rasa ilmu matematik ni ustaz, saya ada ilmu matematik je, tak ada apa-apa pun untuk akhirat saya. Sedangkan tuan dirahmati Allah, dalam ayat tadi Allah menyebut dakwah Nabi Nuh AS 1000 tahun melingkar 50. Kalau orang tak ada kemahiran matematik, dia tak faham apa yang Allah sebut 1000 tahun melingkar 50. Maka tuan dirahmati Allah, perlu kita fahami setiap kemahiran yang Allah berikan kepada kita, kita cuba usaha untuk jadikan ia jambatan kepada kampung akhirat kita. 950 tahun, satu orang syekh datang di Madinah waktu kami belajar di sana. Dia kata, kalau kamu semua kira huruf dalam surah Nuh, dalam Quran ada satu surah namanya surah Nuh, kalau kamu kira huruf dalam surah Nuh, ada 950 huruf. Ada 950 huruf. Nak tunjukkan betapa Nabi Nuh telah buat dakwah selama 950 tahun. Tuan-tuan dirahmati Allah, ini umur ataupun masa yang paling panjang yang pernah Allah berikan kepada sejarah manusia, iaitu kaum baginda Nuh, di antara 1000 ke 1500 tahun. Dan tuan-tuan dirahmati Allah, untuk umur yang pertengahan yang pernah Allah berikan kepada sejarah manusia, iaitu kepada Bani Israel di zaman Nabi Musa AS. Zaman Bani Israel ini panjang. Zaman Bani Israel bermula bila mana lahirnya Nabi Ya'qub AS hinggalah tuan-tuan dirahmati Allah ke hari ini. Tuan-tuan dirahmati Allah, orang Israel, orang Yahudi sampai sekarang ada. Tapi zaman Bani Israel, tuan-tuan dirahmati Allah, hinggalah Nabi Isa diangkat ke langit. Ini zaman Bani Israel. Disebut dengan nama zaman Bani Israel.
Yang disebut peringkat umur pertengahan tadi ialah zaman Bani Israel di dalam keadaan di dalam apa syariat Nabi Musa AS. Iaitu Tuan Rahmatullah umur mereka di antara 300 ke 500 tahun. Ini peringkat umur yang Allah berikan kepada manusia, umur pertengahan iaitu kepada Bani Israel di zaman Nabi Musa AS. Tuan Rahmatullah, Nabi Musa satu ketika sedang berjalan dan nampak satu makcik tengah menangis. Nabi Musa telah tanya makcik itu, "Wahai makcik, kenapa makcik menangis?" Makcik itu kata, "Saya menangis sebab anak saya meninggal dunia. Muda lagi, belum sempat kahwin." Tuan-tuan, orang kalau anak dia meninggal, dia akan rasa sedih. Lagi-lagi yang muda belum kahwin, lagilah dia sedih. Anak tak nak kahwin pun dia rasa salah. Rasa bersalah, kita pernah ceramah satu tempat. Makcik datang, "Ustaz, anak saya ni masalah lah Ustaz. Laki umur dah 30 lebih, 37, PhD ada, master ada, degree ada, tak nak kahwin. Tak nak kahwin, masalah, risau." Tuan-tuan, anak tak kahwin pun ibu ayah risau. Ini kan pula anak meninggal dunia belum sempat kahwin. Makcik tu nangis. Nabi Musa tanya, "Wahai makcik, kenapa makcik nangis?" Makcik tu bagi tahu, "Saya menangis kerana anak saya meninggal dunia, muda lagi, belum sempat kahwin dah meninggal dunia." Maka ayah ibu rahmatullah sementara Nabi Musa telah tanya, "Wahai makcik, berapa umur anak kamu tu? Yang muda lagi belum sempat kahwin dah meninggal dunia." Maka makcik tu bagi tahu, "Wahai Musa, anak saya ini muda lagi. Umur dia 300 tahun. Tuan bayang. Muda lagi belum sempat kahwin, umur 300 tahun. Kalau umur kita mungkin lepas pencen zaman Nabi Musa baru baby, lepas tadika ataupun baru masuk nama tadika mungkin. Kecil lagi." Tapi ibu rahmatullah SWT, Nabi Musa dengar terkejut. Nabi Musa kata, "Wahai makcik, ketahuilah akan datang satu umat di akhir zaman, iaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubuh mereka kecil-kecil, umur mereka pendek-pendek, banyak sitin wa sab'in, di antara 60-70 tahun." Tuan-tuan, bila mana Nabi Musa cerita, makcik ni terkejut. Makcik ni kata, "Wahai Musa, ada ke orang umur macam tu?" Tuan-tuan, kita dengan umur dia kita terkejut, dia terkejut dengan umur kita. Dia terkejut dengan umur kita 60-70 tahun. Kita dengan umur anak dia 300 tahun, kita terkejut lah. Tuan Ibu Rahmatullah SWT, Nabi Musa kata ada. Iaitu umat Muhammad SAW yang akan lahir di akhir zaman. Makcik tu kata, "Wahai Musa, kalaulah Allah lahirkan aku di kedalaman mereka 60-70 tahun, aku takkan buat benda lain melainkan hanya sujud dan rukuk pada Allah Ta'ala saja." Kerana tempoh sangat sekejap. Ya Tuan Rahmati Allah SWT, peringkat umur ataupun masa yang paling pendek yang pernah Allah berikan kepada sejarah manusia, iaitu kepada kita semua, iaitu umat Nabi Muhammad SAW di antara 60-70 tahun, iaitu di antara umur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala, pun begitu 60-70 tahun ni umur umum, general, umur umum. Tetapi Allah sebut berbalik pada ayat tadi, walikulli ummatin ajal, setiap manusia aku bagi masa pada dia. Walaupun tempoh umur umum 60-70 tahun, tetapi ada orang hanya Allah beri masa 15 tahun saja dan dia dipanggil balik kepada Allah. Ada orang Allah bagi masa 20 tahun saja dan dia dipanggil balik kepada Allah. Ada orang Allah bagi masa 30 tahun saja dan dia dipanggil balik kepada Allah. Ada juga orang Tuan Rahmat Allah melebihi umur general, umur umum 60-70 tahun, umur dia 80 tahun tak dipanggil balik lagi. Bahkan 90 tahun juga tak dipanggil balik lagi. Maka Tuan Rahmat Allah, inilah mafhum daripada perkataan tadi, walikulli ummatin ajal, setiap manusia aku beri masa kepada dia dan bila sampai masa dia, tidak akan lambat sesaat dan tidak akan cepat sesaat. Orang yang mana Allah beri usia lebih kepada dia, Allah Ta'ala akan kembalikan dia seperti usia daripada permulaannya. Nunakkisuhum wa man nu'ammirhu nunakkisuhum. Allah Ta'ala sebut dalam surah Yasin, orang yang Allah lanjutkan usia dia, umur dah naik hingga 90, umur dah pergi ke 100 tahun, Allah sebut dalam surah Yasin, Allah akan letakkan balik sifat dia masa sifat budak-budak. Tuan-tuan dirahmati Allah, sebagian besar kita lihat orang umur 100 tahun pakai pampers. Seperti mana anak-anak kecil masa dia bayi pakai pampers. Ni yang Allah sebut dalam Quran, Allah kembalikan. Ada juga tuan-tuan dirahmati Allah, orang yang kita lihat umur dia 100 tahun tapi masih sihat, tak pakai pampers, masih lagi elok. Tapi tuan-tuan lihat, ada satu dua perangai dia kadang-kadang macam budak-budak. Tiba-tiba makanan tak sampai dia mengamuk macam budak-budak. Maka inilah dalil yang Allah sebut dalam Quran, waman nu'ammirhu nunakkishu, siapa yang kami lanjutkan usia dia, perangai dia akan kembali seperti masa dia mula-mula, iaitu seperti budak-budak. Ayah ibu rahmati Allah, moga-moga kita dapat gunakan nikmat usia kita dengan sebaiknya sebagai mukadimah untuk kita pada hari ini. Tuan-tuan, ayah ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala,
kita menyambung dengan kitab kita, iaitu kitab Haythus Sahabah yang dikarang oleh Syekhul Hadis Syekh Yusuf rahmatullahi. Tuan-tuan dirahmati Allah, kita masih lagi dalam bab membicarakan mukaddimah pengenalan tentang para sahabat, di mana pada pertemuan yang lalu kita telah membicarakan tentang satu orang sahabat Nabi yang tergolong dalam golongan Abadilah Arba'ah, iaitu Abdullah yang empat. Kita telah membicarakan tentang satu orang sahabat yang pertama daripada Abdullah, iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Dan pada hari lepas kita telah membicarakan tentang Abdullah bin Zubair dan sambungan kisah Abdullah bin Zubair, kita akan terangkan pada hari ini. Tuan-tuan dan ibu rahmati Allah, kita ulang balik. Abdullah bin Zubair, siapakah dia? Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu ialah anak kepada Zubi al-Awwam. Zubi al-Awwam ialah asyarah mubasyarah, 10 orang yang dijamin Nabi SAW masuk syurga di dunia lagi. Dan Zubi al-Awwam ialah sepupu Nabi, kerana Zubi al-Awwam anak kepada makcik Nabi SAW, iaitu Safiyah binti Abdul Muttalib. Safiyah binti Abdul Muttalib radhiyallahu anha ialah makcik Nabi, ibu kepada Zubi al-Awwam. Dalam hidup Nabi, Nabi bertemu dengan dua Safiyah. Pertama isteri Nabi Ummul Mukminin, Safiyah binti Sayyidina Safiyah binti Khuwai bin At-Tub. Yang kedua ialah makcik Nabi, iaitu Safiyah binti Abdul Muttalib radhiyallahu anha. Tuan-tuan dirahmati Allah, Zubi al-Awwam tadi dia berkahwin dengan satu orang wanita, iaitu sahabiah, iaitu yang bernama Asma' binti Abu Bakar radhiyallahu anha. Tuan-tuan dirahmati Allah, Asma' binti Abu Bakar ni anak kepada Abu Bakar As-Siddiq. Maksudnya Asma' ni dia adik beradik dengan Ummul Mukminin Saidina Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anha, isteri Nabi SAW, ibu kita semua. Dan juga tuan-tuan dirahmati Allah, Abdullah bin Zubair ini bukan itu saja, bukan cucu Abu Bakar saja, bukan anak saudara Saidina Aisyah, bahkan dia juga lah anak saudara kepada baginda Rasulullah SAW. Dan kita sebutkan makanan pertama yang masuk dalam mulut dia, iaitu ketika tahnik, ditahnikkan oleh baginda Nabi SAW ketika hijrah para sahabat ke kota Madinah. Tuan-tuan dan ibu rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah membesarnya Abdullah bin Zubair, dia menjadi alim yang sangat besar. Bahkan di antara perawi hadis, dia banyak berguru dengan para sahabat. Dia begitu alim hingga dia telah berhijrah ke kota Mekah dan menjadi pimpinan di kota Mekah. Dia hijrah ke kota Mekah, jadi pimpinan di kota Mekah. Tuan-tuan dan ibu rahmati Allah, dia telah menghabiskan hari-harinya dengan dakwah dan ta'lim. Dakwah dan ta'lim. Tuan-tuan dan rahmati Allah, Nabi SAW diutus untuk tiga perkara. Ini kita perlu tahu. Nabi diutus, Allah Ta'ala sebut dalam juzuh 2 muka kedua, Allah Ta'ala mengatakan bahawa Allah utus Nabi ini ialah untuk tiga perkara. Bukan untuk dakwah saja, tapi untuk tiga perkara. Pertama untuk dakwah, kedua untuk ta'lim, ketiga untuk tazkiyah. Dakwah, ta'lim dan tazkiyah, tiga benda, tiga perkara yang telah menjadi sebab Allah Ta'ala utus Nabi SAW. Tuan-tuan dan rahmati Allah, kita perlu faham perbezaan di antara dakwah dan ta'lim. Perlu faham. Karena bila mana orang tak jelas perbezaan di antara dakwah dan ta'lim, maka orang akan jadi celagu hingga menyebabkan ada setengah orang telah berkata-kata dekat belakang tentang setengah-setengah ustaz yang mana mengajar di masjid dan sebagainya. Tuan-tuan dan rahmati Allah, kita perlu fahami dakwah ialah satu kerja yang mana yang dibawa oleh Nabi SAW. Dia berbeza dengan ta'lim. Dakwah ni menyuruh manusia kepada Allah. Dan sifat dakwah itu tentang rahmat Allah, Allah sebut dalam surah Yasin, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Sifat dakwah tak minta upah. Ini sifat dakwah. Sifat dakwah tak minta upah, tak dibayar gaji. Bahkan tentang rahmat Allah, bukan itu saja, orang yang berkhidmat dalam dakwah pun tak dibayar. Contoh, orang pergi berdakwah zaman Nabi, pergi jihad, pergi dakwah. Seperti yang pernah saya sebut sebelum ni, zaman Nabi dihantar tiga rombongan, iaitu rombongan dakwah, rombongan ta'lim dan rombongan qital, rombongan perang. Kalau mereka pergi berhenti satu tempat, maka mereka perlu khidmat. Khidmat untuk jaga jemaah. Ataupun kita sebut dengan bahasa zaman kita ni, security untuk jaga jemaah. Takut musuh datang serang. Tuan-tuan dan rahmati Allah, security yang jaga jemaah ataupun khidmat untuk jaga jemaah ketika bergerak dalam dakwah ataupun dalam qital, dalam perang ataupun rombongan ta'lim, mereka tak dibayar gaji. Tak dibayar. Walaupun mereka khidmat tak dibayar. Begitu juga dengan rahmat Allah, apa sahaja yang ada kaitan dengan dakwah tak dibayar. Ini prinsip dakwah. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Dan prinsip dakwah dengan rahmat Allah, Nabi sendiri tunjuk dakwah ini perlu jadi seperti hujan. Agama ini seperti air. Dakwah ini
dia punya konsep dia seperti hujan, iaitu kita kena mendatangi umat. Hujan tetap dirahmati Allah, dia pergi ke semua tempat. Kampung, bandar, kota, orang nak hujan dia datang, orang yang tak nak hujan pun datang. Ini prinsip dakwah. Sebab tu tuan-tuan rahmati Allah, Nabi SAW berdakwah jumpa semua orang. Tak ada pintu yang Nabi tak ketuk di kota Mekah. Hingga ulama menyebut kalau tak pakai Nabi warna merah, maka seluruh Mekah akan jadi warna merah. Ini prinsip dakwah, mendatangi umat. Dakwah ni mendatangi umat, akan datang pada umat. Kerana tuan-tuan rahmati Allah, di masjid, orang yang datang masjid ialah orang yang sedia untuk dengar ceramah. Tapi di luar sana ramai lagi orang yang tak sedia, bukan sahaja dengan ceramah, untuk semayang pun tak sedia. Maka untuk konsep dakwah perlu jadi seperti hujan mendatangi umat, datang jumpa umat. Ini prinsip dakwah. Yang kedua, taklim. Tuan-tuan ibu rahmat Allah, yang kita sedang bicarakan perbezaan antara dakwah dan taklim. Taklim ni mengajar. Tuan-tuan ibu rahmat Allah, taklim ini perlu jadi seperti perigi. Perigi macam mana? Perigi, orang datang pada perigi, orang nak air, orang datang pada pergi. Begitulah kata rahmat Allah, kalau kita nak ilmu, kita kena pergi jumpa ulama. Kita yang kena pergi madrasah. Kita yang kena pergi pondok. Kita yang kena pergi kuliah agama. Konsep dakwah dan taklim berbeza. Dakwah kita kena datang pada umat. Ulama kena turun padang jumpa umat. Tapi taklim tak. Untuk taklim, orang kena jumpa ulama. Kita kena faham. Orang kena jumpa ulama. Bukan ulama kena jumpa orang. Orang kena jumpa ulama, orang kena jumpa ustaz, orang kena pergi pondok, orang yang kena pergi kuliah maghrib, orang yang kena pergi kuliah-kuliah agama, ceramah-ceramah agama untuk ilmu dia. Jadi konsep dakwah dan taklim berbeza. Dakwah kena mendatangi umat, taklim umat kena datang kerana ilmu. Tuan-tuan dirahmati Allah, untuk taklim berbeza dengan dakwah. Untuk taklim dibenarkan untuk bayar. Dibenarkan untuk bayar. Sebab tu tuan dirahmati Allah, jangan kita bertikai. Kenapa ustaz-ustaz mengajar Sahih Bukhari, Sahih Muslim, di madrasah-madrasah di pondok, 8 tahun mengajar orang belajar kat sana, 8 tahun, kita bayar ustaz tu. Kenapa? Sebab itu bukan dakwah. Itu taklim. Taklim dibenarkan untuk bayar. Bahkan, Tuan Rahmat Allah, bukan ustaz dalam taklim saja dibayar, tetapi khidmat untuk taklim pun dibayar. Contoh, sekolah rendah sebelah kita. Orang security tu free ke? Tak, dibayar. Kenapa dibayar? Sebab itu taklim. Khidmat dalam taklim dibayar. Tapi khidmat dalam dakwah tak dibayar. Khidmat dalam taklim dibayar. Bahkan pekebun untuk taklim, pekebun untuk bersihkan madrasah juga dibayar. Orang yang dikerjakan, contoh toksyak untuk bersihkan tempat pengajian, dibayar. Kenapa Tuan Dirahmat Allah? Kerana ini taklim, bukan dakwah. Maka kita perlu jelas beza di antara dakwah dan taklim. Janganlah kita kata, ustaz ni tak buat dakwah ni. Duduk kat masjid je, ceramah. Itu bukan dakwah, itu taklim. Kita perlu faham. Dia ada tempat dia untuk dia buat dakwah. Dia tahu mana patut dia buat dakwah, dia tahu. Maka kita perlu faham beza di antara dakwah dan taklim. Kerana kita takut kalau kita tak jelas, maka kita akan cakap-cakap belakang tentang ustaz ni tak buat dakwah, ustaz ni, kita cakap. Sedangkan kita tak tahu perbezaan di antara dakwah dan taklim. Dakwah perlu mendatangi, taklim orang perlu datang pada dia. Dakwah tak dibayar, taklim dibenarkan untuk bayar. Dibenarkan untuk bayar. Tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu, dia telah menghabiskan masa di Mekah dengan dakwah dan juga taklim. Mengajar agama dan menyeru manusia pada Allah Taala. Orang datang haji dan umrah, dia akan dakwah. Dia akan bawa orang supaya pulang dekat dengan Allah. Pulang daripada umrah, daripada haji, supaya dia orang dekat dengan Allah. Tuan dirahmati Allah, Abdullah bin Zubair telah buat perubahan kepada Kaabah. Kaabah tuan dirahmati Allah dibina beberapa kali. Dan kitab Ma'alim Mekah disebutkan bahawa Kaabah dibina beberapa kali. Pertama dibina, setengah ulama menyebut, oleh Nabi Adam AS. Kemudian Tuan Rahmat Allah, banjir besar berlaku zaman Nabi Nuh AS, maka Kaabah, tapak Kaabah saja ada, Kaabah dah tak ada. Dibina semula zaman Nabi Ibrahim AS. Kitab yang menyebutkan tentang ni, kitab Ma'alim Mekah. Tuan-tuan boleh cari insyaAllah. Kitab Ma'alim Mekah, kitab yang cerita tentang Mekah A sampai Z. Ma'alim Mekah nama kitab dia. Kalau kitab kita pasal Madinah, nama dia Ma'alim Madinah A sampai Z. Pengarang dia nama Syekh Abdul Aziz Al-Ka'ki. Satu orang alim yang sangat besar di kota Madinah, masih hidup sampai sekarang, umur 80 tahun. Bahkan kalau tuan-tuan pergi Madinah, dia ada muzium peribadi dia. Kalau tuan-tuan tahan teksi, tuan-tuan cakap, saya nak pergi Mathaf Abdul Aziz Al-Ka'ki. Saya nak pergi muzium Abdul Aziz Al-Ka'ki. Masuk RM15 dia, RM15. Tapi Masya Allah sangat puas hati. Saudi pun tak boleh datangkan muzium macam tu punya hebat. Kenapa? Kerana Saudi tahu yang dia ni memang kepakaran dia. Saudi benarkan untuk dia buka muzium dia sendiri. Hasil apa yang dia telah buat kajian, maka dia kumpulkan kat situ. Termasuklah tuan-tuan dirahmati Allah, ada di situ mud, iaitu
tempat wuduk Nabi sebelum. Mungkin kita pernah dengar cerita saja, Nabi ambil wuduk pakai bekas, nama dia mud. Nabi mandi pakai satu sok. Mud untuk ambil wuduk, sok untuk mandi hadas. Maka tuan-tuan rahmat Allah, tuan-tuan pergi ke Matah Al-Wazir Al-Kaki ataupun Muzium Al-Wazir Al-Kaki di kota mana masih ada. Dia tuan-tuan rahmat Allah, Ma'alim Mekah sebut, dalam kitab Ma'alim Mekah sebut, Kaabah dibina beberapa kali. Lepas Nabi Ibrahim, Nabi Ismail bina tuan-tuan rahmat Allah, maka dibina lagi. Banjir besar berlaku, zaman Abdul Muttalib, dibina lagi Kaabah. Tetapi tuan-tuan rahmat Allah, ketika itu sahabat Nabi SAW, orang Quraisy tak cukup duit untuk bina Kaabah seperti binaan Nabi Ibrahim. Maka ditinggalkanlah Hijr Ismail. Hijr Ismail tu, yang lengkung tu, Hijr Ismail ditinggalkan sebab duit tak cukup. Jadi tuan-tuan rahmat Allah, sebab itu ketika mana Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha minta izin dengan Nabi untuk semayang dalam Kaabah, Nabi cadangkan kepada dia untuk semayang di Hijr Ismail. Kenapa? Kerana Hijr Ismail juga sebahagian daripada Kaabah. Tuan-tuan rahmat Allah, zaman Abdullah bin Zubair ini, Abdullah bin Zubair bina semula Kaabah ikut binaan asal Nabi Ibrahim. Maksudnya tuan-tuan rahmat Allah, tutup sekali. Tertutup sekali. Hijr Ismail pun tutup. Jadi lengkung macam tu. Kalau tuan-tuan buka Ma'alim Mekah, tuan-tuan akan nampak. Dia ada gambar-gambar dia. Saya nak gambarkan pun tak boleh. Tuan-tuan mungkin ada kuasa visualization yang sangat tinggi. Tuan-tuan boleh bayang insyaAllah. Dia ada lengkung. Lengkung tu tutup. Maksudnya Hijr Ismail tak nampak. Dia tertutup. Ini binaan yang dibina semula oleh Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhumah. Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhumah. Tuan-tuan, Ibu rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu telah bina semula seperti binaan Nabi Ibrahim, dan dia jadi pimpinan di kota Mekah. Bila mana tuan-tuan dirahmati Allah, Muawiyah bin Abi Sufyan meninggal dunia, maka tampuk pemerintahan ketika itu khilafah Bani Umayyah diambil oleh anaknya yang bernama Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhum. Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhum, iaitu anak kepada Muawiyah, cucu kepada Abu Sufyan. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bila mana Yazid ambil tampuk pemerintahan, iaitu ganti ayah dia, maka Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu tak sedia untuk baiat kepada Yazid bin Muawiyah. Abdullah bin Zubair sedia untuk tinggal di Mekah, tak nak baiat Mekah, tak nak duduk di bawah pemerintahan Yazid bin Muawiyah. Tuan-tuan dirahmati Allah, perlu kita fahami, para sahabat walaupun mereka selisih pendapat, tetapi hati mereka masih ada kasih sayang kepada mereka. Walaupun selisih pendapat, walaupun bertempur dalam perang zaman, walaupun bertempur dalam perang sifir, tapi hati mereka masih sayang saudara dia. Tuan-tuan dirahmati Allah, tuan-tuan boleh buka dalam beberapa kitab sirah, akan dapati di saat peperangan di antara Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan Muawiyah, ketika itu wakil Rom datang. Dan Rom beritahu kepada Ali, Wahai Ali, kalau kau nak, aku boleh hantar tentera Rom untuk bantu kau untuk bunuh Muawiyah, untuk serang Muawiyah. Apa jawab Sayyidina Ali? Kedengar betul-betul apa yang cakap. Kata Sayyidina Ali, kalaulah aku dapati, bukan sahaja kau bunuh Muawiyah, kalau aku dapati salah seorang daripada kau jeling Muawiyah saja, aku dapat tahu engkau begini. Tuan-tuan bayang jawapan dia, kalau aku dapati, betul, saya minta maaf, dia gagak-gagak sikit sebab saya biasa cakap laju, tapi hari ini saya kena cakap perlahan sikit sebab saya dimaklumkan yang minggu lepas saya cakap terlampau laju, jadi tuan-tuan tak jelas. Jadi bila saya cakap terlampau perlahan, idea saya dia tak datang sebab saya biasa cakap laju, jadi bila saya cakap slow dia lambat, jadi stuck. Minta maaf tuan-tuan, jadi kita perlahan-perlahan lah, kita belajar perlahan-perlahan. Okey, boleh tuan-tuan, Okey, tuan-tuan dirahmati Allah, bila mana orang Rom tadi, dia pergi pula kepada Muawiyah. Wahai Muawiyah, kalau kau nak, aku boleh hantar tentera Rom. Aku boleh hantar tentera Rom untuk bunuh Ali. Muawiyah kata, jangan kata kau bunuh Ali. Kalau aku nampak kau jeling Ali je, engkau aku bunuh. Tuan-tuan bayang, walaupun mereka tengah berperang, tapi hati mereka sayang. Yang ni kita tak faham. Bahkan bukan kita saja, satu dunia tak boleh faham. Macam mana boleh katalah Rusia lawan Amerika, mereka tengah perang ni, tapi mereka ada kasih sayang. Kita tak faham. Ini dunia tak faham. Ini tuan-tuan, ini sifat sahabat. Yang Allah sebut dalam Quran, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddahu 'alal kufar ruhamau bainahum. Mereka ada kasih sayang di antara mereka. Ini sifat tuan-tuan. Tuan-tuan dirahmati Allah, bila mana Abdullah bin Zubair
dia tak nak duduk baiat, dia tak nak baiat di bawah Yazid bin Muawiyah, dan Mekah diisytihar tak duduk di bawah pemerintah Yazid bin Muawiyah. Maka ketika itu Muawiyah telah panggil general perang dia. Kisah ini sebut dalam kitab Ar-Razi. Tuan-tuan dirahmati Allah, general perang Yazid bin Muawiyah ketika itu nama dia ialah Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Hajjaj bin Yusuf, tuan-tuan dirahmati Allah, ketika itu dia bukan governor, dia baru jadi general perang. Orang yang minat sirah, dia tahu siapa di Hajjaj. Hajjaj ialah detektor pertama dalam Islam, pemerintah kuku besi yang telah bunuh sekian banyak umat Islam. Hajjaj bin Yusuf, tuan-tuan dirahmati Allah, dia telah bunuh dalam hidup dia 70 ribu manusia dalam penjara. 70 ribu. Di luar tak terkira. Dalam penjara dia telah bunuh 70 ribu. Bahkan dalam rahmat Allah, siapa saja lintas depan dia, dia akan bunuh. Lintas depan tak boleh. Lintas depan dia bunuh, tuan-tuan. Maka ketika itu dia baru jadi general. Yazid bin Muawiyah panggil dia dan Yazid beritahu, kamu selesaikan masalah ni. Yazid tak sebut pun satu perkataan, bunuh. Tak sebut pun. Kamu bunuh Abu Bakar Zubair. Tak. Dia cuma kata, tolong selesaikan masalah ni. Dia tak suruh bunuh. Tapi sifat Hajjaj bin Yusuf ni, kata ulama, dia terlampau over, terlampau lebih-lebih untuk tarik perhatian pemerintah. Untuk tarik perhatian pemerintah. Hingga dia telah bawa satu ketumbukan tentera menuju ke kota Mekah. Tuan-tuan dan ibu rahmati Allah, perlu kita tahu bahawa pusat pemerintahan ketika itu bukan di Madinah, tapi di Dimash, di Damsyik. Bila mana Muawiyah ganti, Muawiyah tukar tempat pemerintahan di Syria, di Damsyik. Tuan-tuan ayahmu rahmati Allah SWT, tentera tengah menuju ke Mekah. Sampai di tentera di kota Mekah, maka orang-orang Abdullah bin Zubair telah nampak tentera telah datang dan mereka lari masuk ke dalam Masjidil Haram. Tertib peperangan, bila mana orang masuk dalam Masjidil Haram, maka pertumpahan darah tak boleh berlaku. Maksudnya, kira serendah dah tu, tak boleh bunuh orang. Tetapi Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi telah kerah tentera dia untuk bunuh pengikut Abdullah bin Zubair dalam Masjidil Haram. Tuan-tuan dirahmati Allah, Abdullah bin Zubair dapat tahu dan Abdullah bin Zubair telah lari masuk dalam Kaabah. Masuk dalam Kaabah. Tuan-tuan dirahmati Allah, Kaabah itulah Kaabah yang dia bina. Binaan yang dibina semula. Bila mana tuan dirahmati Allah, masuk ya Abdullah bin Zubair dalam Kaabah yang dibina tadi, Hajjaj bin Yusuf telah arahkan tentera untuk tembak Kaabah. Memakai satu alat macam meriam untuk tembak Kaabah, dan Kaabah telah runtuh dan Abdullah bin Zubair telah syahid. Sebab itu tuan-tuan rahmat Allah, perlu kita tahu kenapa Kaabah yang sekarang ni tak macam seperti yang kita sebut. Sedangkan Abdullah bin Zubair dia dah bina semula seperti Nabi Ibrahim punya binaan, dah tutup dah Ismail. Tuan-tuan rahmat Allah, bila mana Abdullah bin Zubair syahid, maka jenazah dia telah dikeluarkan dan jenazah dia telah digantung di tepi Kaabah yang bahagian yang tak pecah tu. Jenazah dia telah digantung, ulama kata hampir 3 bulan. 3 bulan telah digantung dan jasad dia tak hancur. 3 bulan digantung ni sebelum kita baru mazi. Jasad dia tak hancur. Tuan-tuan ibu rahmati Allah, selepas 3 bulan Asma binti Abu Bakar umur dekat 100 tahun datang untuk buat umrah. Mak dia masih hidup lagi. Asma binti Abu Bakar ni masih hidup. Tuan-tuan rahmati Allah, Asma binti Abu Bakar, tuan-tuan rahmati Allah, gigi dia elok lagi, ulama kata. Gigi dia masih elok lagi. Kerana terlampau banyak baca Quran. Tuan-tuan dirahmati Allah, teman kita ni budak umur 20 tahun pun gigi dah banyak tak ada. Gigi dah banyak tak ada. Mak Abdullah bin Zubair, Asma binti Abu Bakar, gigi penuh elok lagi. Tuan-tuan dirahmati Allah, Asma telah masuk dalam Masjidil Haram dan dia telah lihat jasad anak telah digantung. Apa perasaan seorang ibu? Ibu tengok dia punya anak dia digantung jasad. Hancur apa perasaan ibu dia? Dan dia tahu anak ini seorang alim yang sangat besar, pimpinan negeri Mekah, dah dibunuh, gantung pula 3 bulan. Tuan-tuan, bila mana orang-orang Hajjaj bin Yusuf dapat tahu Asma datang, maka dia beritahu kepada Hajjaj. Hajjaj pun datang. Hajjaj dah tanya kepada Asma, wahai Asma, macam mana nak kau? Macam kita perli lah. Tengok macam mana sekarang? Macam perli. Dia kata, macam mana nak kau? Tuan-tuan, Asma cuma cakap dua rangkap perkataan je. Wahai Hajjaj, dengan engkau bunuh anak aku, engkau telah hancurkan dunia anak aku. Langkah yang pertama. Hai Hajjaj, dengan engkau bunuh anak aku, engkau telah hancurkan
dunia anak aku. Maksudnya anak aku ni ulama. Kalau kau tak bunuh, dia boleh mengajar lagi di Kaabah. Boleh mengajar lagi di Masjidil Haram. Tetapi dengan kau bunuh anakku, engkau telah hancurkan dunia anakku. Anakku ni pimpinan di Kota Mekah. Kalau engkau tak bunuh dia, dia boleh masih memimpin umat di Kota Mekah. Tapi disebabkan kau bunuh dia, engkau telah hancurkan dunia anakku. Langkah yang kedua dia kata, wahai Hajjaj, ingatlah. Dengan kau bunuh anakku, sesungguhnya engkau telah hancurkan akhirat engkau. Dengan kau bunuh anakku, sesungguhnya engkau telah hancurkan akhirat engkau. Tuan-tuan dirahmati Allah, Hajjaj dengar, Hajjaj telah turunkan jasad dia dan telah tanam. Dua pendapat ulama. Pendapat ulama pertama kata, jasad Allah bin Zubair telah ditanam di Jannatul Ma'ala. Pendapat kedua kata, Asma' telah ambil jasad anak dia dan bawa pulang ke Kota Madinah dan tanam di Kota Madinah. Ini dua pendapat ulama. Tuan-tuan dan ibu rahmati Allah SWT, ini nak cerita Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi. Dia telah bunuh satu orang yang mana tuan-tuan dan rahmati Allah bukan biasa-biasa punya orang. Saya telah cerita tadi, bukan biasa-biasa punya level. Cucu Abu Bakar, anak saudara Nabi, anak Zubair Al-Awwal. Tinggi punya level. Orang pertama ditahniah oleh Nabi, bayi pertama lahir lepas hijrah. Memang level tinggi, Masya Allah. Orang macam ni dibunuh. Lepas dibunuh tuan-tuan rahmati Allah, Hajjaj bin Yusuf telah bina balik Kaabah. Kaabah yang tuan-tuan tengok pada hari ini ialah Kaabah yang dibina selepas diruntuhkan oleh Hajjaj bin Yusuf. Tapi bukan Hajjaj lah yang bina. Dia suruh orang bina balik. Tapi di zaman dia, dia yang runtuhkan. Tuan-tuan dirahmati Allah, apakah dosa yang lebih besar daripada dosa meruntuhkan Kaabah? Tuan-tuan mungkin biasa dengar orang kata, ini dosa besar ni. Macam runtuhkan Kaabah. Ini bukan macam runtuhkan Kaabah. Memang dia runtuhkan Kaabah. Bukan macam-macam lagi, tuan-tuan. Memang dia runtuhkan Kaabah. Tuan-tuan bayang. Apa dosa lebih besar daripada dosa meruntuhkan Kaabah? Hajjaj bin Yusuf telah meruntuhkan Kaabah, bahkan telah bunuh sahabat Nabi SAW. Yang mana sahabat Nabi yang ada darjat, ada ranking di kalangan para sahabat. Tuan-tuan, ya ibu rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, zaman Harun al-Rashid, Harun al-Rashid nak bina semula Kaabah. Maka ulama ketika itu tak benarkan. Ulama mengatakan bahawa, wahai khalifah, kalau kau bina juga Kaabah, maka dia akan jadi tradisi. Setiap pemerintah baru, Kaabah roboh buat baru. Setiap pemerintah baru, Kaabah roboh buat baru. Hingga kami takut di akhir zaman Kaabah hilang haibah. Haibah ni aura. Hilang haibah dia. Pemerintah ni minta, roboh buat baru. Pemerintah ni minta, roboh buat baru. Maka zaman Harun al-Rashid tak dibenarkan bina. Hinggalah ke akhirnya, tuan-tuan rahmat Allah, Kaabah yang kita lihat ialah Kaabah yang dibina semula setelah dirobohkan oleh Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi saat dia membunuh Abdullah bin Zubair. Tuan-tuan rahmat Allah, Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi, tuan-tuan rahmat Allah, tak lama lepas tu dia diangkat menjadi gubernur. Dia diangkat menjadi gubernur. Dan tuan-tuan rahmat Allah, Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi, dia ada dua jasa dalam Islam. Walaupun dia bunuh banyak orang, walaupun dia memang betul-betul jahat, dia telah bunuh para sahabat, tapi dia ada jasa dalam Islam. Ulama kata, kita perlu lihat orang terdahulu, walaupun mereka jahat, tetapi mereka ada juga jasa untuk Islam. Kita hari ini, ulama kata, jangan kata orang, orang kita tak pernah bunuh, nyamuk pun kita tak bunuh. Kadang nyamuk ingat, kita bagi kembung darah penuh, kita tiup. Punya tak nak membunuh. Sampai nyamuk pun kita tak bunuh. Tapi kita tak ada jasa untuk Islam. Kita tak ada fikir apa pun untuk bagi bantuan kepada Islam. Hajjaj bin Yusuf, ulama kata dia ada dua jasa pada Islam. Pertama, tanda rahmat Allah, jasa Hajjaj bin Yusuf ialah di zaman dia, dialah yang kerah-kerahkan ulama untuk buat apa tanda-tanda dalam Quran. Tuan tengok dalam Quran ada tanda-tanda. Tanda-tanda dalam Quran tu, dulu tanda rahmat Allah, kalau kita belajar dalam ulum Quran, kita akan dapati bahawa orang dulu-dulu mereka baca Quran tak ada titik. Quran tak ada titik. Ba dengan ta kita tak reti beza. Macam mana ba dengan ta? Tapi orang Arab tahu. Sehingga kata Nabi Muhammad zaman Sayyidina Osman, ada tentera ataupun wakil Sayyidina Osman telah dibunuh di Mesir. Sayyidina Osman telah hantar dua wakil ke Mesir. Dua wakil ke Mesir dan surat Sayyidina Osman kirimkan. Tentu Nabi Muhammad Allah, surat tertulis, kalau utusan aku datang, faqbaluhum. Sambutlah mereka. Terimalah mereka. Tetapi bila surat itu sampai di Mesir, surat itu tak ada baris, surat itu tak ada titik, maka orang Mesir telah salah baca perkataan itu. Perkataan itu faqbaluhum, terimalah dia. Dia telah salah baca faqtuluhum, bunuhlah dia. Sampai utusan Sayyidina Osman bin rahmatullah, maka telah dibunuh utusan yang diutus oleh Sayyidina Osman tadi kerana salah baca. Tunjukkan betapa pentingnya titik tadi. Dan titik tuan rahmatullah telah dibuat di zaman Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi. Ini jasa pertama dia. Jasa kedua tuan-tuan rahmat Allah, ya, dia telah hantar satu jemaah, iaitu ketika mana satu rombongan nak pergi buat haji telah ditahan di benua India.
Tuan-tuan, Islam sampai di benua India zaman Nabi lagi. Ada para sahabat dah sampai di India. Tuan-tuan dirahmati Allah, ada sekelompok kecil orang Islam, tapi tak ramai lah. Sekelompok kecil orang Islam yang tinggal di benua Hind, di India, telah ditahan ketika mereka nak pergi buat haji. Maka Hajar bin Yusuf Al-Saqafi telah bentuk satu jemaah yang dipimpin oleh Muhammad bin Qasim rahmatullah alaih. Muhammad bin Qasim juga As-Saqafi. As-Saqafi ni Bani Saqif. Saqif ni dekat Taif. Hajar bin Yusuf ni orang Taif. Muhammad bin Qasim juga orang Taif. Tuan-tuan dirahmati Allah, bila dapat tahu ada seorang pemuda namanya Muhammad bin Qasim As-Saqafi, umur 16 ataupun 17 tahun lebih kurang, muda lagi, dia telah hantar satu bala tentera ataupun satu rombongan pergi untuk selesaikan masalah jemaah haji yang ditahan di benua Hind. Benua Hind ni besar, tuan-tuan dirahmati Allah. Termasuklah ulama kata Pakistan, India, Bangladesh dan bla-bla mungkin dekat-dekat Sri Lanka, ketika itu dipanggil benua Hind, benua India. Dan akhirnya rahmati Allah SWT, maka Muhammad bin Qasim telah bergerak. Dan ketika mana nak pergi bergerak, maka ketika itu Umar bin Abdul Aziz telah panggil dia. Dan Umar bin Abdul Aziz telah kata, wahai Muhammad bin Qasim, kalau kamu pergi ke India dengan niat untuk balas dendam terhadap orang yang menahan jemaah haji di India, maka kamu tidak bersama bantuan Allah. Tetapi kalau kamu pergi bergerak ke sana kerana Allah, niat untuk bawa manusia kepada Allah, maka kamu bersama bantuan Allah. Tuan-tuan dirahmati Allah, maka bergeraklah Muhammad bin Qasim rahmatullahi alaih bersama hampir 20,000 bala tentera. Bukan 10 orang, bukan 20 orang, 20,000 bala tentera dipimpin oleh anak muda umur dalam 16-17 tahun. Tuan-tuan dirahmati Allah, anak muda zaman kita 16-17 tahun masih lagi padang bola, masih lagi main motor dan sebagainya. Anak muda zaman salaf, mereka tuan dirahmati Allah, umur 16-17 masya-Allah telah diberi amanah untuk pimpin 20,000 bala tentera. 20,000 bala tentera untuk buat usaha dakwah di benua India. Maka di situ tuan dirahmati Allah, bermulanya agama secara meluas. Sebelum itu Islam dah ada dekat benua India, cuma tak meluas. Muhammad bin Qasim lah yang telah meluaskan Islam, orang kenal Islam hingga telah meluas ke seluruh benua India. Tuan ayyuhur rahmati Allah, ulama sebut ada daerah ataupun kampung yang tak nak masuk Islam, tetapi mereka nak diperintah ataupun dipimpin oleh Muhammad bin Qasim. Tuan-tuan dirahmati Allah, ini kesan daripada usaha dakwah yang dibuat oleh Muhammad bin Qasim, dan inilah jasa kedua Hajar bin Yusuf As-Saqafi. Kita tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka perlu kita tahu betapa apa Hajar bin Yusuf As-Saqafi ini begitu kejam dan zalimnya dia, kerana dia telah bunuh satu orang sahabat Nabi SAW yang ada kedudukan di sisi Nabi SAW. Kita ibu rahmat Allah SWT, insyaAllah pada pertemuan yang akan datang, kita akan sambung Abdullah yang ketiga, iaitu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Saya minta maaf sekali lagi, hari ini insyaAllah ada sangkut-sangkut sikit, mungkin saya akan perbaiki insyaAllah, kerana saya ulang balik, saya memang kena cakap laju sikit. Jadi saya cuba praktis untuk perlahankan sikit percakapan saya insyaAllah. Kerana kalau saya cakap perlahan sangat, saya punya idea semua hilang. Jadi saya minta maaf kepada tuan-tuan semua. Mungkin tuan-tuan yang pernah duduk dengan Arab, tuan-tuan tahu bercakap dengan Arab memang kena cakap laju. Jadi bila cakap slow tu, dia punya idea hilang. Saya minta maaf sekali lagi. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.